Baru-baru ini, pekerja pemasang kemah dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Port Dickson atas dakwaan memandu dalam keadaan mabuk sehingga menyebabkan kecederaan murid tahun 5. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan berikutan tertuduh B Tangga Pandi, 28 tahun, tidak memahami pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Uthman Abdul Ghani. Malah tertuduh sebagai pemandu kenderaan Perodua Myvi memandu di jalan raya di bawah pengaruh alkohol dalam badan, iaitu melebihi had ditetapkan sehingga menyebabkan kecederaan kepada murid lelaki berusia 11 tahun. Difahamkan kesalahan itu didakwa dilakukan di kilometer 1.2 Jalan Pantai Port Dickson berhampiran Sekolah Kebangsaan Port Dickson SKPD pada jam 7 pagi. Sementara itu, tertuduh boleh dihukum penjara tidak kurang 7 tahun dan tidak lebih daripada 10 tahun serta denda minimum RM30,000 dan maksimum RM50,000. Tertuduh juga boleh hilang kelayakan daripada memegang atau mendapatkan lesen memandu selama tempoh tidak kurang 7 tahun daripada tarikh sabitan. Menurut Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Azrif Firdaus Muhammad Ali mencadangkan jaminan antara RM10,000 hingga RM12,000. Namun tertuduh yang tidak diwakili peguam merayu ikat jamin rendah kerana menjaga ibunya yang sudah uzur. Kemudian mahkamah menetapkan jaminan RM10,000 dengan seorang penjamin dengan syarat tambahan perlu melapor diri di balai polis terdekat setiap bulan dan lesen memandu digantung sehingga kes selesai. Oleh itu, sebutan semula kes ditetapkan pada 21 November depan. Kejadian berbahaya berlaku di mana jua. Apapun, patuhilah peraturan jalan raya di samping dapat mengurangkan risiko kemalangan jiwa.